Read the letter of this wrong. Ya. Yeah. Luar kadung, Cin. Tuh, wah. Tengok, Wak. Tengok. Iya, tengok dia. Tejo dok timur lagi yo. Oh, dia. Iya. Terima kasih lah. Yang lebih pentah. Terus lagi. Kurang kan kok kena gendung ini boleh lagi boleh ya mari sip yes nyaman di yes ya. Yeah.